Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank lah, Maybank Alam Mesra. So hari ini sambungan daripada perkongsian Nawara yang video lain. So hari ini kita cuma bercerita selain daripada orang itu datang pasal steering, pasal leaking. Hari ini kita bercerita isu yang paling utama, yaitu dia punya temperature tidak berapa stabil sebenarnya, tidak berapa sejuk lah. Aircon pun saya rasa tidak berapa sejuk, walaupun orang itu tidak cakap, tapi kita boleh menjangkakan benda ini tidak berapa sejuk. Kenapa? Nanti saya jawab. Okey, pertama sekali kita kena faham di dalam sistem aircon, sistem pendinginan kereta, radiator dan juga intercooler turbo. Coba pergi sini ya. Sekarang ini kalau kita tengok, ini intercooler turbo, betul. Ini aircon, disebut sebagai kondenser. Yang di sini lagi radiator. Radiator itu duduk sini. Okey, radiator. So sekiranya benda ini ada bocor ataupun angin tidak kuat, boleh mempengaruhi aircon tidak berapa sejuk, intercooler turbo tidak mendapat haba untuk dibuang ke belakang, sebab dia duduk 3 dalam 1, kipas hanya 1. So apa yang kita mau bahas di sini ialah kenapa terjadi benda ini dan kenapa tidak berapa temperature tidak berapa, orang bilang apa nama istilahnya, tidak berapa, boleh dikatakan mau menghampiri panas lah. Tapi kalau naik temperature mendadak tidak juga, sebab kipas masih berpusing tetapi dalam keadaan RPM yang tidak sekata. Maksudnya kita rest 3000, putaran dia baru mungkin 1000. So apakah punca dia? Sebelum ini kita sudah ada bahas tentang prevent. Prevent ini sangat penting, sebab kenapa? Dia yang menyujukkan 3 komponen yang saya cakap tadi, yaitu daripada intercooler turbo yang ini. Intercooler turbo duduk sini, kondenser aircon punya, intercooler turbo untuk turbo lah, kondenser untuk aircon, radiator untuk enjin. Okey, kipas dia hanya 1 saja. Okey, kipas dia hanya 1 saja, yaitu kipas dia sini. Ini kipas dia. Dia duduk sinilah. Dia sejukkan di sini. Dia macam ni lah, dia sejukkan begini. Okey. So isunya di sini kita mau bahas, selain daripada angin bermasalah, ya kita dah terangkan di video Wigo sebelum ini, ada video saya bagaimana kita mengetahui prevent ni okey ke tidak okey. Saya dah bahas. Yang pertama kita tengok, kita letak tisu ke apa-apa, kita letak tangan kita macam ni, kita rest tak rest, kita tekan minyak tak tekan minyak, tetap dia punya kekuatan angin sama sahaja. Sepatutnya dari segi logik, benda ini kan ikut belting, makin laju enjin makin laju lah kipas. Tetapi isunya sekarang ini kereta, bila dia respon tetap sama juga angin dia, begitu juga. Jadi menunjukkan prevent ada masalah. So kita detect tadi prevent ada masalah. Yang kedua kita detect masalah kereta ini ialah pecah dia punya top head radiator dia. Ini nampak ni pecah ya. Nampak ni air keluar sini. Boleh fokus sini. Ni nampak ni pecah. Jadi air akan keluar sini, nampak? Kenapa dia pecah? Satu jawapan dia mungkin sampai sudah masanya lah. Yang kedua dia pecah sini, air keluar sini, sebab itu air bila dia keluar sini mungkin kemungkinan besar jangka masa panjang dia akan naik temperature. Sudahlah, kipas tidak laju. Okey. Pecah lagi. Okey, pecah dia ada 2 tempat. Sini ada pecah 1. Sini 1 dengan saya nampak macam ada sini 1. Nampak ni? Nampak ni pecah dia 1 ni, nampak air ni. Ni ada air lah, pecah. So ini kita tidak ganti radiator, kita just ganti dia punya top head atas ni radiator saja. Kita ganti dia punya kepala ni. Tetapi proses untuk mengeluarkan dia punya radiator punya ni pun boleh bukan kaling-kaling juga. Kita akan hantar pergi spesialis radiator dan kita akan servis lah 1 kali ini radiator dan ganti yang pecah ni sahaja. Kita tak ganti semua, kita ganti yang pecah sahaja. So itu isu tentang pecah, kenapa temperature agak panas, walaupun tidaklah sampai ke tahap yang overheat sangat, tetapi jangka masa panjang sekiranya owner ni tidak detect, mungkin kereta ini mungkin terpaksa diangkat head dia sebab kepanasan, overheat, minyak kurang, air kurang dan juga prevent slow berjalan. Okey, kenapa slow berjalan? Kita lupakan dulu radiator, kita fokus pula pergi prevent. Prevent ni saya sudah bahas panjang di video Wigo saya sebelum ini. So kenapa dia slow? Disebabkan oleh minyak silikon. Okey, minyak silikon ni dia ada minyak sini tau. Kalau kita tengok ini, kita sudah buka. Ini minyak silikon. Sepatutnya yang lubang-lubang ni penuh dengan minyak, sekarang dah kering. Sekarang kita tengok 1, 2, 3, 4, 5, 6 ni. 6 lubang ini sepatutnya ada minyak. Bila minyak ni ada, dia akan pusing, dia akan tekan itu fan ini mengikut kekuatan RPM belting engine. Tapi isunya sekarang kita rest tak rest, dia sudah tidak berpusing. Kenapa? Kita tengok di sini ya. Ini dia punya, ini bersambung. Kita tengok kosong jelas kosong 1, 2, 3, 4, 5, 6. So sekarang kita akan masukkan minyak saja. Jalan penyelesaian ini kita nampak. Ini dia ikut belting, nampak? Ikut belting di sini dia duduk. Dia duduk ini macam. Okey, kita duduk ini macam lah. Okey, kita kasih begini dia.
kan dia duduk begini. So isu dia begini, kita isu, kita dia duduk begini. So ini pen duduk sini, oke, duduk begini. Jadi ini pen pula ikut belting. Belt ini sambung dengan water pump punya puli. Water pump puli ini pun bergigit dengan itu main puli. So dia akan pusing mengikut putaran enjin. Tapi masalahnya kereta ini bila kita respon tak respon begitu-begitu aja kipas dia. So menunjukkan pre-pen punya oil ini sudah kering. So apa kita buat? Kita hanya buka dan kita hanya tambah minyak saja. InsyaAllah selepas ini kita akan coba buat penggambaran bagaimana selepas kita buat ini benda. Dan masalah lain lagi di sini adalah dia punya getah sudah longgar ataupun sudah lober nih, dia sudah besar. Ini pun kita terpaksa tukar. So kalau kita tidak tukar, kita letak minyak baru, dia akan keluar minyak di tepi-tepi dia nih. So kalau kita nampak nih, kita tengok dia punya getah ini sudah besar. Kita tolak sini, keluar di sini. Kita masuk di sini, keluar di sana. Dia sudah longgar. So ini kita akan tukar lah. Sebenarnya kita boleh tukar dan kita akan tambah minyak. So solusinya ialah tambah minyak dan ganti head radiator ni. InsyaAllah mungkin temperature akan kembali normal dan aircon mungkin lebih sejuk lagi. Walaupun customer cakap sejuk juga, juganya tu kita tidak tahu juganya macam mana. Tetapi yang pasti memang benda ni ada leaking dan juga pre-pen tidak berapa kuat. Sebab benda ini perlu kuat untuk membuang haba. Sebab fungsinya kipas ni, satu punya kipas ni dia buang 3 benda, iaitu intercooler turbo, kondenser dan juga radiator punya haba. So sekiranya ini bermasalah ni pre-pen, maka semuanya akan jadi bermasalah. Okey, itu sahaja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah kita akan kongsi selepas, saya rasa selepas kita akan hold dulu, kita akan postkah untuk hari ini. Kita akan sampai sini saja perkongsian, yang mana apa yang kita boleh share di sini. Ya, bila aircon anda tidak sejuk tu janganlah servis, jangan terus ganti kompresor kah, jangan tiba-tiba cakap kondenser lah, jangan tiba-tiba cakap gas mau tambah lah. Pastikan dulu pre-pen ni okey. Apabila naik temperature juga begitu juga, jangan terus mau ganti radiator lah, jangan tiba-tiba mau ganti water pump lah, jangan tiba-tiba mau ganti itu termostat lah, janganlah mau ganti komponen-komponen lain dulu sehinggalah ini pre-pen selesai dahulu, iaitu kuat. Selesaikan dulu yang asas, baru cerita yang kecil-kecil dia. Kalau dia naik panas, pastikan ini kipas dulu laju kah tidak laju, mengikut kekuatan RPM kah tidak. Barulah kita lompat pergi termostat, kita lompat pergi water pump, kita lompat pergi radiator, kotor kah tidak. Selesaikan masalah yang simple saja dahulu. Kalau dia tidak laju, okey, letak saja minyak, kita try. Lepas tu baru sambil-sambil kita tengok kalau ada yang leaking. Macam ini ada leaking di kepala, kepala head dia ni. So kita akan hantar pergi spesialis radiator untuk dia servis dan juga tukar. Okey, itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah Nissan Navara di 40, tak silap saya namanya ni, dia punya enjin di 40. So InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Itu saja. Kalau rasa-rasa video ini bagus, bolehlah subscribe, like ataupun share lah, ya. Ataupun boleh juga komen sekiranya ada pandangan-pandangan yang lebih baik daripada saya, ataupun mungkin ada cara yang lebih baik untuk mendeteksi sistem pendinginan kereta, sistem hawa pendingin, sistem yang lain lah berkaitan dengan temperature kereta. Boleh share di komen tu. Ataupun mungkin anda pengguna Navara yang menghadapi masalah yang sama, boleh komen-komen juga di bawah. Okey, itu sahaja. Sekian. Assalamualaikum.